Najibin, apa khabar? Sihat ke? Alhamdulillah, sihat eh. Okay, hmm, kita pun dah lewat ni. Saya rasa saya akan start sambil kita tunggu-tunggulah kawan kita tu. So, nanti saya akan repeat lah yang mana mampu, setakat mana mampu kalau kata pelajar baru masuk. So, sebelum kita memulakan pelajaran kita hari ni, boleh wakil seorang bacakan doa. Siapa yang baca kan? Najmi boleh? Baca kan dia orang belajar. Okay, jemput. Amin amin Rabbah, amin. Okey terima kasih Hakim. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mulakan kita punya sesi pembelajaran hari ini untuk ulang kaji bab Empat kita ni lah. Untuk minggu ni kita dah masuk bab yang kedua. Minggu lepas kita pun dah masuk bab kedua. Yang tu kita dah sentuh part berkenaan dengan peranan kerajaan dari aspek uh, ekonomi negara, uh, negeri, tempatan dan serantau. So hari ni kita masih lagi topik yang sama. So kita akan sambung yang keseterusnya. Untuk hari ni kita akan sentuh topik peranan kerajaan dalam menangani isu-isu tempatan negara dan serantau di mana untuk part kali ni kita ada tiga objektif yang kita nak achieve. Okey. Objektif yang kita nak tengok ataupun kita nak lihat bagi pelajaran hari ni. Uh, jap ya tak berjalan pula. Okey. Ini adalah objektif yang kita nak achieve lah untuk pelajaran kita hari ini. Yang pertama kita nak tengok peranan kerajaan ini dari aspek pertumbuhan ekonomi. Yang kedua kita nak tengok berkenaan dengan aspek guna tenaga dan yang ketiga adalah kita nak lihat berkenaan dengan aspek ekonomi. Ha, pertumbuhan ekonomi dengan ekonomi ni lain ya. Aspek yang kita akan lihat. So ada tiga objektif yang kita dah akan bincangkan. Sebelum kita nak masuk kepada objektif ni, saya nak tanya minggu lepas apa yang awak masih ingat berkenaan dengan topik yang kita bincangkan masa lagi dalam bab dua ni. Ada tak siapa-siapa yang boleh share apa yang awak ingat yang kita dah bincang pada minggu lepas berkenaan dengan topik pada permulaan topik ni. Ada tak siapa-siapa yang volunteer? Hakim ingat lagi tak? minggu minggu lepas kita ada belajar berkenaan dengan apa itu peranan kerajaan uh, pusat, apa itu peranan kerajaan tempatan, apa itu peranan kerajaan negeri kan. Uh, kerajaan uh, apa pusat, kerajaan uh, pihak berkuasa tempatan. So ingatlah kita ketiga-tiga tu macam mana dia orang berperanan dalam tugasan-tugasan yang telah ditetapkan dalam perlembagaan tu. Hmm, siapa yang ingat yang boleh share sikit? Hello? Awak ada bersama saya ke tak? Hakim, awak ada ingat lagi tak apa yang kita bincang? Ha, okay. Awak ingat lagi tak apa yang kita dah bincangkan minggu lepas? Ha, siapa ingat? Tolong sikit ceritakan. Cerita sikit je apa yang awak ingat. Ha. Tak ada siapa ingat ke? Kita dah buat latihan Kita dah buat uh, Ulang kaji semula hari tu Ha, ada siapa-siapa ingat berkenaan dengan peranan-peranan tiga pihak yang mentadbir negara kita ni. Ha di peringkat negeri kita ada, di peringkat negara kita ada, di peringkat pihak berkuasa tempatan pun kita ada. So bagaimana peranan-peranan ketiga-tiga ni? Dia orang mainkan dan apakah peranan yang awak nampak? Ataupun awak tak ingat nota yang kita dah bincang minggu lepas, apa yang awak nampak di sekeliling awak ni? Peranan-peranan kerajaan yang dia mainkan untuk masyarakat setempat. Ha Ingat tak? Hello. Saya cakap seorang ni. Ha. So apa yang awak ingat? Sikit tu apa yang awak ingat? Kau cerita apa yang awak ingat je. Mm-hmm. Mm -hmm. Okey. Ah ha, betul. Tepat sekali itu adalah peranan kerajaan pusat. Ha, dalam perundangan kan akta-akta. Ha, dia ada juga peranan dia kepada ha, apa pembangunan dalam perniagaan. Ha, dia ada juga ada punya peranan Dalam memastikan uh, Apa nama Ada tiga aspek peranan dia awak ingatkan Antara satu-satu tadi tu Awak dah sebut Kira-kira ha, tu Itu untuk perancangan pusat Untuk kerajaan pusat So ada lagi uh, Kerajaan yang memainkan peranan Dalam sistem ekonomi negara kita ni Apa lagi? Kerajaan apa? Kerajaan negeri ha, Macam mana pula peranan Kerajaan negeri? Ingat lagi tak? Ha. Pandangan kerajaan negeri macam mana pula? Kerajaan negeri contoh macam negara kita ni Negeri kita, Perak Dia buat apa? Hmm, Haziq okey ke Haziq? Keluar masuk, keluar masuk Line tak okey ha, Apa yang kerajaan negeri berikan? Oh huh. Hmm, macam mana tu? Tak ada? So, saya sangkut. Okey, tak apa. Sekejap saya keluar. Saya punya tempat ni tak clear kot. Okey, uh, paling-paling pun apakah yang awak ingat tentang uh, peranan kerajaan negeri? Apa yang kerajaan negeri mainkan untuk memastikan masyarakat dekat negara kita ni, dekat negeri dia mendapat uh, benefit? Apa yang awak ingat minggu lepas punya nota tu latihan yang kita dah buat. Ah ha, mana? tak ada siapa-siapa ingat. Ah, ha, pasal malam pasal malam tu adalah kerajaan tempatan. Ha, itu betul, tapi itu adalah peranan kerajaan tempatan. Ha, betul lah tu? Macam mana lagi? ha yang menyediakan pusat uh, pusat untuk berniaga kan itu adalah peranan kerajaan negeri kan dia membuka kawasan perniagaan dia merancang ekonomi untuk dia punya perniagaan uh, supaya dia dapat memastikan pendapatan dalam negeri dia tu uh, banyak lagi banyak projek yang dijalankan oleh kerajaan negeri, lebih banyaklah pendapatan kerajaan negeri akan dapat. Okey, itu apa yang kita dah belajar sebelum ni lah peranan kerajaan negeri, kerajaan pusat dan juga pihak berkuasa tempatan. Di mana mereka ni berperanan untuk memastikan pelaksanaan dalam ekonomi negara tu dapat tercapailah seperti mana yang dirancangkan. Okey, itu apa yang kita dah lihat berkenaan dengan topik minggu lepas. So minggu ni kita nak masuk lagi lebih dalam tanggungjawab yang di jalankan oleh pihak kerajaan ni. Maksudnya dia fokus kepada kerajaan pusat lah sekarang ni. Okey untuk perancangan kerajaan pusat ni kita akan lihat daripada tiga aspek lah dalam dalam objektif yang kita nak achieve hari ni. Yang pertama dari aspek pertumbuhan, ekonomi, aspek guna tenaga dan juga aspek ekonomi. So ketiga-tiga ni akan dilaksanakan oleh pihak kerajaan untuk memastikan kelancaran dia punya uh, perniagaan dan memastikan ekonomi negara tu ber. ber, ber operasi dengan baiklah. Okay, antara yang kita lihat dekat sini yang pertama kita nak tengok berkenaan dengan peranan kerajaan dari aspek pertumbuhan ekonomi. Ha, kalau kita tengok daripada aspek pertumbuhan ekonomi ni dia nak tengok bagaimanakah kerajaan memastikan ekonomi kita ni berkembang. Ha, perkembangan ekonomi ni dia akan lihat melalui uh, keluaran negara ataupun KDNK Ha, mungkin sebelum ni awak pernah tengok berita kan kerajaan akan ceritakan okay okey KDNK negara kita meningkat KDNK negara kita berkurang KDNK tu adalah merujuk kepada keluaran dalam negara kasar maksudnya keluaran dalam negara ni merujuk kepada semua keluaran barang dan perkhidmatan yang dihasilkan oleh sesebuah negara melalui firma-firma yang ada dalam pasaran so dekat sini bila firma-firma ni dia menjalankan operasi perniaga Maksudnya dia akan keluarkanlah barang dan perkhidmatan So dekat situ dia akan menjadikan KDNK negara kita bertambah Sebabnya pendap pendapatan dalam negara bertambah So semakin banyak pertumbuhan ekonomi ya, Dalam pengeluaran semakin banyak uh, ekonomi punya negara tu Dia punya pengeluaran barang dan perkhidmatan Maka pertumbuhan ekonomi negara kita semakin baik lah Okay kalau kita tengok dekat sini Sekarang suara saya awak dengar tak? Macam sangkut-sangkut pula. Okey, kalau awak tengok dekat sini pertumbuhan ekonomi ni dia merujuk kepada peningkatan dalam sesuatu kegiatan ekonomi dengan ekonomi terutama ha? dalam pertumbuhan ekonomi berbentuk fizikal yang menyebabkan pertumbuhan dalam ekonomi maksudnya pertumbuhan fizikal ni maksudnya dalam pengeluaran barang-barang dan perkhidmatan so semakin banyak pengeluaran dalam sebuah negara tu semakin baiklah ekonomi dia yang digambarkan melalui pertumbuhan ekonomi kalau kita tengok dekat sini bila pertumbuhan ekonomi ni berlaku maksudnya keluaran dalam negara tu berlaku dia akan memberi kesan kepada yang pertama dia akan beri kesan kepada pendapatan isu rumah Maksudnya tadi kan saya kata pertumbuhan ekonomi ni merujuk kepada keluaran barang-barang dan perkhidmatan kan So kalau kata pertumbuhan ekonomi tu baik menunjukkan bahawa keluaran dalam negara ni baik Bila keluaran dalam negara ni baik bermakna tenaga buruh yang ada dalam pasaran ni Dia digunakan secara optimum, digunakan secara menyeluruh lah So semua orang bekerja lah kalau situasi semua tenaga buruh digunakan bermakna semua unit ekonomi yang ada kat dalam pasaran ni dia orang bekerja. So bila dia bekerja ini akan mendatangkan peningkatan dalam pendapatan seseorang individu. So, kalau pendapatan kita ni meningkat, pendapatan semua orang ada pendapatan, dia akan menyebabkan kemampuan kita ni untuk membeli barang adalah tinggi. Maksudnya untuk awak memenuhi keperluan, kehendak awak adalah tinggi. So dalam situasi ini bila kita semua ada pendapatan kerana semua faktor-faktor pengeluaran yang ada, terutamanya buruh diguna pakai oleh firma untuk menghasilkan barang-barangan kan. So bila kita ada pendapatan Maka kuasa beli kita meningkat Kuasa beli ni adalah kemampuan kita Membeli menggunakan pendapatan yang kita ada Maksudnya bila kuasa beli kita Meningkat, kita dapat beli semua barang-barang Apa yang kita nak dengan pendapatan Yang kita ada ni, Okey, masa yang sama Dia akan menguntungkan negara Sebabnya pertama, bila Individu ataupun masyarakat ni Mempunyai pendapatan, dia kena Bayar cukai pendapatan ha, Ataupun firma ni, bila dia Beroperasi dengan baik Sebabnya pengeluaran barang semakin meningkatkan maksudnya dia buat operasi dengan baik dia akan mendapat keuntungan yang banyak. Bila dia dapat keuntungan yang banyak dekat sini firma-firma dia kena bayar cukai. Ha so bila dia bayar cukai maksudnya dia memberikan keuntungan kepada negara lah. So dalam situasi ini berlakulah pertumbuhan dalam ekonomi sesebuah negara. Ha so kalau kata dalam uh, dalam menentukan pertumbuhan negara ni kerajaan dia akan Memainkan peranan penting lah. Antaranya dia kena pastikan Keluaran dalam negara tu semakin meningkat. Ha, contohlah Masa situasi sekarang ni kita berlaku pandemik covid kan ha, Banyak sangat industri-industri yang tak dapat dijalankan ha, Tapi kalau awak tengok sekarang ni jadi isu kan kes semakin meningkat Tapi kenapa kerajaan ni dia biarkan je ekonomi negara kita masih boleh beroperasi Sedangkan semua orang bising kan Yang menyumbang kepada COVID sekarang ni Adalah industri-industri Sebab banyak kan industri ni masih beroperasi kan sebab apa dia buat operasi? Ha, antaranya kerajaan nak pastikan berlaku pertumbuhan ekonomi lah melalui keluaran negara. Kalau kata keluaran negara tak ada, maksudnya pendapatan negara tak ada, pendapatan masyarakat pun tak ada. So ini ekonomi negara kita akan menjadi lembab lah. Akan menjadi uh, meleset. Sebab itulah kerajaan kena pastikan juga industri ini berjalan seperti biasa. Okey, ha, kalau kita tengok dekat sini kan antara uh, kerajaan punya peranan untuk memastikan Berlakunya pertumbuhan ekonomi Yang mana dia nak menggalakkan Semua orang ni berbelanja Kerajaan menyediakan pelbagai insentif lah ha, Kalau yang latest ni ha, Pelbagai insentif yang kerajaan bagi Untuk memastikan ekonomi negara kita Sentiasa bergerak dengan baik ha, Antaranya kita ada skim Di bawah Kementerian Sumber Manusia Yang dikeluarkan dengan nama Penjana. Ha, melalui skim penjana ni Ada pelbagai peruntukan Yang kerajaan berikan untuk memastikan Isi rumah ni mampu berbelanja Belanja industri-industri mampu untuk beroperasi dan meneruskan perniagaan dia. ini antara insentif kerajaan untuk memastikan pertumbuhan ekonomi negara still wujudlah eh. Masih ada walaupun banyak aktiviti ekonomi yang tak dapat dijalankan. Okey ini apa yang kita lihat melalui aspek pertumbuhan ekonomi ya while dalam situasi ekonomi negara yang meleset apa yang kerajaan akan buat antaranya kerajaan akan menyediakan pelbagai insentif untuk memastikan pertumbuhan ekonomi itu berjalan dengan lancar Okey setakat ni ada persoalan tak nak tanya saya berkenaan dengan aa, apa yang kerajaan lakukan untuk memastikan pertumbuhan ekonomi Ada tak soalan Hello Awak masih bersama saya? Awak masih bersama saya ke ni? Saya cakap seorang-seorang. Hello? Ada. Ah ha, Sakat ni okey ke? Awak faham tak apa yang saya cerita tu? Ha, berkenaan dengan pertumbuhan ekonomi, KDNK negara. Apa? Ya? Yeah. Ya, yeah, tadi ada soalan ke? Tak ada. Okay, kalau tak ada, saya sambung. Peranan kerajaan dari aspek ekonomi. Kalau tengok kat sini, kerajaan dia punya peranan dari aspek negeri, negara dan juga serantau. Ha, dia ada beberapa peringkat lah kalau peringkat tempatan ataupun peringkat uh, tempatan yang kita dah belajar sekarang uh, kerajaan pusat kan apa yang dia buat. Ha, dekat sini biasanya dia nak membantu IKS perniagaan kecil sederhana untuk sentiasa boleh beroperasi dan berkembang majulah lah eh. Ha, dia ada pelbagai produk uh, apa pelbagai-pelbagai keedah ataupun program yang, yang disediakan untuk membantu IKS. Kemudian di peringkat negara ha, melalui peringkat negara ni di mana kerajaan dia akan kontrol keadaan ekonomi sama ada keadaan ekonomi tu kemelesetan ke berlaku inflasi ke berlaku deflasi ke di mana kerajaan ni dia akan kawal menggunakan alat dasar ekonomi di mana dekat sini kita melaksanakan kerajaan ni melaksanakan alat dasar ekonomi dia dalam dua kategori iaitu dasar fiskal dan dasar kewangan biasanya dasar fiskal ni kerajaan dia mengubah dia punya pensusuran semula cukai dan juga perbelanjaan kerajaan. Ada dua alat dalam dasar fiskal untuk membantu pertumbuhan ekonomi negara lah. Kalau dasar kewangan ni pula melalui bank pusat kerajaan ni dia akan mengawal kadar faedah interest dekat bank tu dan juga penawaran wang dalam pasaran untuk memastikan kestabilan dalam uh, pertumbuhan ekonomi dia. Ha, ini antara yang dilakukan dalam peringkat serantau uh, peringkat negara. Kalau peringkat serantau ni pula biasanya kerajaan eh saya punya presentation hilang. jap. Ajap saya, saya semula. jap saya saya ambil balik. Suara saya okey ke? Ke kan putus-putus? Okey. Yeah. Okey, good. Uh, sekejap saya share balik semula. Sekarang ni kan musim hujan kan? Dia punya line ni kejap okey, kejap tak okey. Okey, kalau kita tengok dari aspek peningkatan apa? Peningkatan serantau ni maksudnya kerajaan dia nak memastikan perkembangan ekonomi di peringkat serantau ni, maksudnya kerajaan dia akan menggalakkan berlakunya aktiviti ekspor barang-barang dalam negara dia ke negara luar untuk memastikan uh, berlaku uh, per, apa? Per, kemasukan aliran masuk wang ke dalam negara. Eh. Kenapa dekat kata screen Ini ah, pula eh error, error tak, tak boleh tak bulan display. So, tak boleh nak share. Sekejap eh. Yes, ya, saya. Kenapa, Afiq? Buku teks muka surat muka surat 80 daripada, daripada muka surat 80 80 saya saya cuba tengok muka surat 80 Sekejap eh, saya tengah cuba share balik. Tak masuk pula. Buku surat 80 kan ada. Awak pergi tengok buku teks buku surat 80. Dia berkenaan dengan uh, peranan kerajaan dalam pertumbuhan ekonomi, peranan kerajaan dalam guna tenaga dan juga peranan kerajaan dalam uh, ekonomi. Ha, dia ada tiga kat sini yang kita akan sentuh. Sebenarnya so, kita dah pernah belajar ni. Saya cuma nak flashback balik apa yang kita dah belajar sebelum ni. Sekejap eh. Kenapa eh. Tak mahu pula dia. Awak oh, tunggu sekejap boleh tak? Saya rasa saya, saya kena refresh balik. Awak oh, jangan keluar tau. Saya refresh sekejap. Okey. Saya dah masuk balik. Awak masih bersama saya ke? Awak masih ada kat sini? Masih ada bersama saya kan? Okey, terima kasih eh kerana masih bersama walaupun saya ada masalah. Okey, saya masuk balik. Sorry, saya ada masalah teknikal sikit. Terima kasih kerana masih bersama saya walaupun saya dah terkeluar tadi. Sekejap ya. Saya nak share semula nota saya tadi. Awak masih bersama saya ke? Hello? Boleh respon saya sikit? Okey. sorry ya. Yeah. Okey, good. Thank you. Thank you. Saya tengah share screen. Di tengah loading. Okey. So sekarang ni awak dah nampak ke screen saya? Dah kan? so ini adalah apa yang kita bincang tadi untuk objektif kita yang pertama kita melihat kepada bagaimana peranan kerajaan ini dalam aspek pertumbuhan ekonomi. So kita tengok tadi pertumbuhan ekonomi negara dia akan memberi kesan kepada pendapatan isu rumah, dia akan memberi kesan kepada dia akan memberi kesan kepada kita punya dia akan memberi kesan kepada kuasa beli bila semua orang ni bekerja, dia ada pendapatan. So kuasa beli kita akan meningkat. Okey kemudian kita lihat kepada kesan daripada kuasa beli dengan pendapatan daripada firma dan juga serumah ni dia akan memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi di mana pertumbuhan ekonomi ni wujud disebabkan oleh kerajaan ni dia ada ada pendapatan yang dia peroleh melalui hasil cukai dia ha, melalui cukai has, uh, cukai pendapatan individu ataupun cukai syarikat sebab apa dalam keadaan ekonomi ni bertumbuh maksudnya keluaran negara ni meningkat bila keluaran meningkat maksudnya tenaga buruh yang ada dalam pasaran diminta dengan banyak maksudnya tenaga buruh ni bila dia minta dia banyak maksudnya dia bekerja bila dia bekerja dia ada duit Kemudian firma-firma pula dia mengeluarkan barang yang banyak, maksudnya dia akan mendapat hasil atau keuntungan yang tinggi. So untung dia yang tinggi tu boleh membantu dalam uh, membayar dia cukai pendapatan syarikat. So dekat sini seterusnya syarikat ni bila dia bagi cukai kepada kerajaan uh, ini akan mendatangkan hasil kepada kerajaan. So dengan ada hasil yang banyak ni kerajaan dia akan dapat menggunakan wang yang ada tu untuk pelbagai pertumbuhan dalam ekonomi. Ah ha, seterusnya kita tengok kepada peranan kerajaan dari aspek peringkat tempatan lah apa yang dibuat. Ha, di peringkat negara, biasanya negara ni dia akan pastikan pertumbuhan keadaan ekonomi tu dan keadaan ekonomi stable. Ada ha, ada dua kaedah yang digunakan pakai iaitu dasar fiskal dan dasar kewangan. Tadi dah saya dah sebut dasar fiskal ni biasanya kerajaan dia akan menggunakan uh cukai dan juga uh, perbelanjaan kerajaan untuk mempengaruhi pasaranlah kemudian dasar kewangan melalui bank pusat kerajaan ni dia akan mengawal kadar bunga dan juga dia akan mengawal uh, apa kena nama uh, Penawaran wang dalam pasaran. So ini adalah peringkat negara lah dia nak pastikan berlaku kestabilan dalam ekonomi. Kalau peringkat serantau biasanya kerajaan ni dia akan menggalakkan peniaga-peniaga ni melakukan aktiviti ekspor negara barang-barang yang ada dalam negara kita di ekspor keluar negara. Ini adalah untuk menggalakkan kita punya aliran wang masuk ke dalam negara lebih banyak eh. Okey ini antara yang kita lihat untuk aspek pertumbuhan ekonomi. So yang seterusnya kita nak lihat berkenaan dengan topik kerajaan punya peranan dalam aspek guna tenaga. Okey guna tenaga ni bermakna uh, kerajaan nak pastikan kadar pengangguran dalam negara tu dapat dikurangkan. Uh, kenapa nak kena kurangkan tenaga uh, pengangguran ni? Sebab pengangguran ni dia adalah berlaku apabila tenaga buruh yang ada dalam pasaran ni tidak digunakan. Ha, maksudnya guna tenaga buruh-buruh yang ada ni sepatutnya dia guna pakai dalam industri-industri kan. So kalau kata keadaan ekonomi yang tak baik ni Uh, pertumbuhan apa permintaan terhadap tenaga buruh ni sedikit. So dekat sini kerajaan ni berperananlah untuk memastikan guna tenaga dalam sebuah negara tu dia mestilah kurang daripada guna tenaga tu adalah baik yang digambarkan melalui kadar pengangguran dalam sebuah negara tu mesti kurang daripada 4%. Maksudnya orang yang tak bekerja dekat seluruh penduduk Malaysia ni mestilah kurang daripada 4%. Ini menunjukkan bahawa pertumbuhan ekonomi negara berlaku lah ya. Eh. Maksudnya pengangguran dalam sebuah negara tu berkurang. Tapi kalau kata andaikanlah kadar pengangguran dalam sebuah negara tu meningkat dengan banyak, ini menunjukkan sumber sumber ataupun faktor pengeluaran yang ada dalam negara itu tidak digunakan secara optimum. Maksudnya dia ada berlaku pembaziran sumberlah dekat dalam sebuah negara itu. Jadi kat sini kerajaan kena berperananlah untuk memastikan tidak ada pembaziran sumber. Kalau awak tengok sekarang ni negara kita sedang mengalami keadaan pengangguran yang agak tinggi ya di mana kadar pengangguran yang latest dalam bulan awal-awal uh, tahun awal tahun 2021 ni kita punya kadar pengangguran adalah berada pada tahap 4.4.6%. Maksudnya agak tinggilah berbanding dia punya standard kadar pengukuran untuk sesebuah negara tu adalah 4%. Kemudian biasanya kalau kata pengangguran kita tu berada dalam lingkungan 4%, ini menunjukkan pengangguran yang sedang dialami oleh sebuah negara tu dia adalah pengangguran geseran. Di mana pengangguran geseran ni pengangguran ni yang berlaku hanyalah bersifat sementara dan dia tidak begitu serius. Biasanya pendapatan pengangguran geseran ini berlaku disebabkan individu ni dia nak mencari, dia sedang mencari pekerjaan contohnya graduan-graduan yang dah habis belajar dia nak mencari pekerjaan ha, biasanya itu kita kategorikan dia sebagai pengangguran geseran ataupun seseorang individu tu dia dah ada pekerjaan cumanya dia berhenti kerja untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik ha, pun itu kita sebut dia dalam kategori pengangguran geseran pengangguran yang sementara yang hanya di ha, hanya disebabkan oleh orang yang sedang meminta pekerjaan masih belum mendapatkan pekerjaan ha, itu adalah yang kita sebutkan sebagai pengangguran ataupun uh, pengangguran geseran lah eh. Okey. Di samping itu juga uh, untuk subtopik ini kita kena tahu jenis-jenis pengangguran. Okey, jenis-jenis pengangguran yang ada di dalam uh, sesebuah ekonomi itu bila kita lihat peng kadar penganggurannya melebihi daripada 4% bermakna dalam ekonomi negara dia possibility untuk berlaku salah satu ataupun beberapa jenis pengangguran ini adalah tinggi. Uh, contoh jenis-jenis pengangguran yang ada dalam sesebuah pasaran itu pertama kita ada pengangguran bermusim. Biasanya pengangguran bermusim ni kita akan bekerja dalam tempoh masa tertentu. Maksudnya tempoh masa tu adalah sekejap. Ha, bila kita dah kerja je, habis je waktu pekerjaan tu, kita terpaksa mencari pekerjaan lain. Ha, contohnya dekat sini, pekerja kontrak kan. Ini bermusim lah. Biasa awak dapat kerja untuk kontrak setahun ke dua tahun ke enam bulan ke kan. Ha, biasa lepas kontrak tu awak terpaksa diberhentikan dan awak kenalah cari kerja lain. Ha, biasanya ini kita sebut sebagai pengangguran bermusim ataupun pengangguran yang disebabkan oleh faktor musim macam contoh sekarang musim terkujuh kan penelayan-nelayan tak dapat pergi ke, ke ke laut sebabnya dia ada kekangan cuaca dan sebagainya kan ini adalah pengangguran bermusim maksudnya kita bekerja dalam tempoh masa tertentu kemudian kita terpaksa berhenti dan kita kena dapatkan pekerjaan yang lain ini kita sebut sebagai pengangguran bermusim kemudian kita ada yang kedua pengangguran kitaran biasa pengangguran kitaran ni dia sebabkan oleh Faktor ekonomi keadaan ekonomi yang meleset ah ha, yang keadaan ekonomi meleset ni telah menyebabkan pekerja-pekerja ni terpaksa diberhentikan oleh firma-firma yang dia bekerja tu kerana bila ekonomi meleset maksudnya permintaan dalam ekonomi kita berkurang bila permintaan berkurang, maksudnya firma-firma ni dia mempunyai keuntungan yang berkurang. Bila kurang keuntungan dia, dia tak dapat nak menampung segala kos perbelanjaan yang ada dalam firma dia. So dalam situasi ini, firma terpaksa membuang bilangan pekerja-pekerja yang tidak diperlukan untuk pengeluaran dia. So dekat sini, bila dia buang pekerja-pekerja yang ada dalam industri dia, dalam perniagaan dia, sebabkan keuntungan dia yang sedikit, maka wujudlah pengangguran. So dekat sini kita sebut sebagai pengangguran kita yang mana dia akan berlaku disebabkan oleh faktor ataupun keadaan ekonomi semasa. Ha, kalau ekonomi meleset maksudnya dia terpaksa buang tenaga kerja ramailah pengangguran yang berlaku Macam situasi sekarang ni ya okay, Kemudian kita ada pengangguran teknologi okay, Pengangguran teknologi ni berlaku disebabkan peralihan daripada penggunaan tenaga manusia kepada teknologi-teknologi lah ha, So bila berlaku perubahan teknologi ni maka aa, tenaga buruh ni tidak diperlukan lagi Mereka menggunakan teknologi yang terkini untuk menjalankan aktiviti perniagaan dia So dekat sini pengangguran akan wujud juga dan yang terakhir disebabkan oleh perubahan struktur. struktur ni adalah menjurus kepada perubahan struktur ekonomi negara kita di mana perubahan struktur ni berlaku peralihan ekonomi daripada sektor pertama kepada sektor kedua, daripada sektor kedua beralih kepada sektor ketiga. Ah maksudnya perubahan sektor ni sektor-sektor ekonomi daripada sektor pertanian kepada sektor pembuatan, perubahan kepada sektor perkhidmatan ni menyebabkan tenaga buruh yang bekerja dalam sektor pertanian ni terpaksa kehilangan kerja sebab apa? Mungkin kawasan-kawasan pertanian tu telah dijadikan kawasan perindustrian, jadikan kilang kan. So orang yang mempunyai kemahiran dalam penanaman-tanaman tu dia tak ada kerja dah lah sebabnya kawasan pertanian dia telah digantikan dengan kilang-kilang untuk aktiviti pembuatan. So perubahan struktur ekonomi ni juga boleh menyebabkan ramai orang yang tak mempunyai pekerjaan. Sebab apa? mungkin orang yang bekerja dalam satu pekerjaan itu, dia, dia susah untuk masuk pasaran baru disebabkan oleh kemahiran yang diperlukan dia tak ada. Sijil untuk dia bekerja dalam bidang tertentu tu tak ada. So dalam situasi ini akan menyebabkan berlaku pengangguran lah. Biasa keempat-empat jenis pengangguran ini, dia mengambil masa yang agak panjang untuk uh, seseorang individu tu memasuki balik pasaran kerja. Uh, sebabnya antara kelemahan-kelemahan yang menyukarkan seseorang tenaga buruh tu untuk masuk dalam sebuah pekerjaan, yang pertama kemahiran kelahiran ataupun pengalaman yang mana mungkin perubahan-perubahan ni yang tidak bersesuaian dengan dia. Jadi susah untuk dia masuk. Ha, kemudian ada juga disebabkan maklumat yang nak disampaikan maklumat berkenaan pekerjaan yang tak dapat kepada tenaga-tenaga uh, buruh ni. Contohnya kawasan pendalaman kan. Maksudnya di duduk pendalaman maklumat untuk pekerjaan ni dia tak dapat maklumat yang banyak. Ha, so ini antaranya lah yang kita dapat lihat. Kita ada uh, empat jenis kadar, jenis pengangguran yang pelajar kena tahu kemudian kita akan tengok pula dari aspek ekonomi. Okey, dari aspek ekonomi ni kita hanya akan lihat dua keadaan ekonomi yang mana kerajaan ni dia perlu memastikan situasi ini kembali stabil. Okey, antara keadaan ekonomi yang perlu dihadapi oleh kerajaan dan juga masyarakat, ada dua situasi. Yang pertama keadaan uh, keadaan ekonomi yang kita sebut sebagai inflasi dan yang kedua adalah keadaan yang kita sebut ekonomi dalam keadaan deflasi. Okey kalau keadaan ekonomi inflasi ni maksudnya keadaan ekonomi kita ni berlaku peningkatan tingkat harga umum secara berterusan. So inflasi, inflasi berlaku apabila harga ni meningkat secara berterusan, meningkat meningkat, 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 meningkat. So berlakulah keadaan inflasi. Biasanya inflasi ni kerajaan dia akan atasi dengan kaedah meningkatkan kadar faedah yang juga dasar kerajaan. Dasar kerajaan tadi saya dah sebut tadi ada dua dasar kerajaan yang kerajaan gunakan iaitu dasar fiskal dan juga dasar kewangan. Okey, yang kedua kita ada keadaan deflasi. Deflasi ni berlaku penurunan tingkat harga barang-barang yang berterusan. Okey, bila berlakunya penurunan tingkat harga ni dia akan memberi kesan yang tak baiklah. Yang pertama, kuasa beli kita akan menurun. Sebab apa? Bila berlaku peningkatan tingkat harga penurunan dalam tingkat harga ni menyebabkan keuntungan sesebuah firma tu akan berkurang. Bila keuntungan sebuah firma berkurang dalam situasi ini akan menyebabkan firma ni dia buang pekerja dia sebabnya dia pun tak dapat menampung kos-kos perbelanjaan dia kan dia terpaksa kurangkan penawaran dia dalam pasaran dan dia terpaksa kurangkan kos operasi dia dengan cara membuang tenaga-tenaga buruh yang dia ada tu bila ramai orang yang kena buang kerja maksudnya dia tak ada pendapatan bila tak ada pendapatan dia hilang pekerjaan Bila dia hilang pekerjaan dekat sini Maksudnya dia tak mampu lagi untuk membeli barang-barang keperluan dia So dekat sini kita akan sebut dia kuasa beli dia akan berkurang ha, Dia akan membantukan aktiviti perniagaan juga Sebabnya orang ramai tak ada banyak demand dah Dia tak akan ada permintaan dah banyak dalam pasaran Sebabnya dia pun tak ada duit nak beli kan So itu kesan dia bila keadaan deflasi Jadi kerajaan ni untuk mengatasi masalah deflasi ni Dia akan buat pertama dia akan menurunkan turunkan cukai. Bila diturunkan cukai, maksudnya harga barang dalam pasaran akan jadi lebih murahlah. Kemudian kerajaan juga akan beri khidmat nasihat kepada peniaga-peniaga untuk dia mengembangkan balik perniagaan dia. Kemudian melalui dasar kewangan, melalui bank pusat ni kerajaan akan buat pelbagai kaedah lah untuk memastikan uh, ekonomi ni kembali stabil. So ini adalah peranan kerajaan dalam aspek ekonomi, dia akan fokus kepada memastikan keadaan ekonomi tu dalam keadaan stabil. Macam mana dia nak pastikan kalau keadaan inflasi dia ada cara penyelesaian dia. Kalau keadaan deflasi pun dia ada cara penyelesaian dia untuk memastikan apa sahaja aktiviti ekonomi dia dapat berjalan dengan lancar. Okey. So untuk penerangan saya topik yang kita dah ulang kaji untuk hari ini dah selesai. So setakat ni ada apa-apa soalan tak nak tanya saya? Sebelum kita pergi kepada latihan ha, Sebabnya saya punya matlamat hari ni Kita nak refresh balik Apa yang kita dah belajar sebelum ni Dari aspek peranan kerajaan Terhadap pertumbuhan ekonomi Peranan kerajaan terhadap guna tenaga Dan peranan kerajaan terhadap ekonomi So setakat perbincangan yang saya dah ceritakan tadi Ada apa-apa tak nak tanya soalan Ataupun nak saya ulang bahagian mana-mana ke Awak nak share sesuatu ke Daripada input yang awak ada Ada tak? Ada ke hidup? Yeah, boleh. Hmm. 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 -mm. Hmm. Okay. Ha. Oh, ah, maksud. Kalau untuk ekonomi, dia baguslah sebab dia ada banyak pilihan chef yang dia boleh ambil. Tapi untuk tenaga buruh macam kita ni, kalau awak ambil bidang yang memang dah ramai orang ambil, ini akan menyebabkan persaingan. So, susah lah awak nak masuk dalam sesebuah perniagaan tu. Sebabnya awak kena bersaing dengan orang yang ramai. Ha, lebih baik kalau awak dah tahu dalam pasaran tu dah terlampau banyak orang yang ambil bidang yang sama Awak ambillah bidang yang berbeza daripada orang lain supaya awak boleh masuk memasuki pasaran yang betul-betul mem memerlukan ha, Kalau awak dah tahu chef tu ramai dah orang yang ada ke kemahiran, ada sijil kan Maksudnya awak terpaksa bersaing tau untuk masuk dalam pekerjaan tu Bila awak perlu bersaing untuk possibility untuk kita dapat satu pekerjaan tu susahlah kan Ha, lebih baik, kalau awak dah tahu pasaran itu terlampau ramai orang yang, yang ada kemahiran tersebut, awak boleh pergi cari balik pasaran apakah yang diperlukan. Ha, dan awak pergilah ambil bidang tersebut. Sebenarnya, kalau untuk perniagaan, untuk kita sebagai firma, kita sukalah. Ada banyak pilihan. Tapi untuk kita sebagai tenaga buruh, dia akan menyukarkan kita untuk mendapat pekerjaan. Ha, itu jawapan dia. Jawab tak, Hakim? Boleh, Hakim? Okey ke? Okey yang lain? Ada soalan? Sebelum nak memulakan aktiviti kita ni, ada soalan tak? Kalau tak ada, saya nak teruskan kepada latihan kita eh. Kalau tak ada tu maksudnya awak dah faham lah ni kan? Sampai tak ada soalan lah nak tanya dekat saya. Okay, kalau tak ada, mari kita tengok. Sekarang ni awak kena pergi kelas point macam biasa. Saya punya kelas setakat ni saya tak mengubah lagi kaedah. Awak kena pergi kelas point je dulu. Okey. Siapa yang ada dalam kelas saya, sila pergi ke kelas point. Awak masukkan kod kita untuk hari ini 43047. 43047. Boleh ke? Masuk ke kelas point. Okey, ini adalah soalan saya yang pertama. Masuk. Ay. Ha, boleh start menjawab kepada soalan pertama Soalan saya yang pertama ni soalan berbentuk Soalan objektif So saya rasa tak ada masalah lah kot nak jawab ha, Tadi saya dah buat penerangan yang Begitu detail lah berkenaan dengan Kita punya objektif hari ni So saya nak kita implementkan Apa yang saya dapat tadi Apa yang saya dah huraikan tadi Apa yang awak dah dapat tu Awak boleh jawab kepada soalan yang pertama Cumanya sekarang awak kena masuk dalam Class point kod kita hari ni adalah 43047 semua dah masuk ke ada yang masalah nak masuk belum siapa-siapa masuk lagi pergi pada class point ya eh? apps macam biasa Lepas tu awak masukkan kita punya kod untuk hari ini 43047. Baru seorang je masuk. Myra baru datang ke kelas. Dia nak habis kelas baru datang. Okay good. Kode uh, dah masuk. Ada dua orang baru masuk? Haziq dah. Baru ada tiga orang masuk. Yang lain belum masuk. Cuba masuk. Kita punya kod hari ni 43047 eh. Awak masuk ke point. Lepas tu awak masukkan kod kita 43047. Kemudian awak jawab soalan yang pertama. Sekarang ni kita dah pergi soalan pertama. Soalan pertama saya adalah aplikasi daripada apa yang kita dah belajar tadi. Dia adalah soalan berbentuk objektif. Uh, boleh masuk dan jawab soalan tersebut. Baru ada empat orang, lima orang yang masuk. Hari ini saya tengok kehadiran macam baik juga tadi. So maksudnya ramailah yang hadir. Uh, sila jemput masuk. Isyak dah, Syahmi dah, Hakim dah, Hazik dah, Kodeda, dah, bateri dah, ada lagi yang Boleh masuk, sila masuk Dia ada masa eh, untuk jawab Soalan ni, sebab soalan dia objektif So saya bagi jawab uh, Seru-seru jawab cepat lah eh Dia 2 minit je untuk awak jawab ha, Ni ramai juga yang dah jawab, tahniah So jawapan kita lima orang jawab, lima orang jawab A. Okay, good. Yang lain ni ada dah tujuh orang. Masih belum jawab lagi kesemuanya. Okey, ada seorang lagi yang belum jawab. Sila jawab siapa yang belum jawab tu. Okey, sambil-sambil kita tunggu kawan awak jawab. Kalau awak tengok soalan saya dekat sini. Dia kata, Raja Satu menunjukkan satu fenomena di sebuah negara. Kita ada X. Okey, X ni adalah... ...dan perkhidmatan secara berterusan. Okey. Maksudnya dekat sini, bila dikata menaikkan harga barang secara berterusan, jadi jawapan kita yang bersesuaian dekat sini, dia adalah merujuk the fenomena. Fenomena apa tadi? Kalau harga barang naik secara berterusan ni, fenomena apa yang sesuai? Adakah inflasi, deflasi, kemelesetan ekonomi ataupun pertumbuhan? tumbuhan ekonomi. Ha, yang mana paling sesuai di antara keempat-empat jawapan tadi. Kalau saya tengok tadi jawapan yang diberikan oleh kawan-kawan kita tadi menunjukkan majoriti menjawab jawapannya adalah A. Ha, maksudnya jawapan awak adalah menjawab kepada uh, jawapan fenomena di atas ini adalah fenomena inflasi. Okay. So berdasarkan jawapan ni tepat eh. Inflasi adalah merujuk kepada situasi tadi. Ha, ada yang sebut D. D ni apa? Siapa yang sebut ni? Kimi. Ha, Kimi kata D. D tu pertumbuhan ekonomi. Salah eh. Pertumbuhan ekonomi tu apa yang kita kaji tadi. Tapi berdasarkan kepada huraian dalam kotak ni dia kata kenaikan harga barang dan perkhidmatan secara berterusan. Ini adalah merujuk kepada situasi ekonomi yang mana keadaan yang disebutkan ni adalah keadaan inflasi di mana situasi ekonomi yang berlaku dalam situasi ini adalah peningkatan harga barang secara berterusan. Bila harga barang tu berterusan naik, ini adalah menggambarkan bahawa dalam ekonomi tu berlaku keadaan inflasi. tadi kalau awak tengok masa keadaan inflasi ni Biasanya kerajaan dia akan pulihkan keadaan ekonomi ini dengan cara dia mengawal kadar inflasi dan juga dia melaksanakan dasar kerajaan kan dasar kerajaan yang dia boleh buat dekat situ kerajaan dia akan buat dasar fiskal ataupun dasar keuangan untuk memastikan inflasi ni dapat diatasi dalam sesebuah negara. Saya dah bagi soalan yang kedua ada ada enam orang yang dah jawab boleh teruskan jawab lagi dua orang sebelum saya submit kepada jawapan. Okey, good. Uh, tiga orang, enam orang jawab. Okey Okey, korang dah jawab kan soalan ni? Mari kita tengok. Mari kita tengok soalan kedua ni. Soalan kedua ni dia kata maklumat berikut menunjukkan tindakan kerajaan untuk mengawal keadaan ekonomi. Pertama, menurunkan kadar cukai. Yang kedua, menurunkan kadar faedah. So, jawapan awak tadi, kesemuanya yang jawab dah jawab A dan juga jawab B. So ada dua orang yang jawab B. Kimi, Kimi. Ha. Kimi kenapa awak jawab B? Ha Kimi? Kenapa awak jawab inflasi? Ya ke dua kali awak jawab. Ha. Soalan nombor dua. Internet cikgu. Ya? Yeah. Ya yeah, saya? Saya tak close lagi. Oh, dah habis dah ya? Oh, lemak. Ah, cuba awak jawab. Oh, awak beritahu saya jawapan awak apa. Tak ada eh? Oh, tak ada. Maksudnya, saya dah terclose. Eh, jawapan dia. Okay, tak apa. Good. Ha, ah, masih tengok. Jawapannya kan, kalau menurunkan kadar cukai, maksudnya dia nak pastikan harga tu jadi murah kan. Kemudian menurunkan kadar faedah. Kalau diturunkan kadar faedah pinjaman terhadap bank, jadi kan orang ramai akan berpusu-pusu pinjam duit dekat bank. So dalam situasi ni, yang sesuai untuk kaedah yang kerajaan buat ni, mestilah keadaan deflasi. Di mana kalau keadaan deflasi, kerajaan nak menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Caranya kerajaan dia akan pastikan cukai tu turun. Bila cukai turun, orang ramai Ramai mampu untuk membeli barang sebab harga dah murah kan. Kemudian diturunkan kadar faedah supaya orang ramai dia boleh buat pinjaman dekat bank dengan mudah. Ha sebabnya pinjaman dia jadi murah kan. So bila orang ada duit, orang akan berbelanjalah balik. So dalam keadaan ekonomi yang deflasi ni dapatlah diatasi. Keadaan boleh jadi ke dalam keadaan yang normal kembali ya. Okey. So tahniah bagi yang jawab A tadi, ada ramai yang jawab A. Ha, jawapan dia adalah jawapan dia A lah tu untuk soalan yang kedua. Okey, soalan yang ketiga pula Soalan ni ada dua markah je Masa pun dah tamat sebenarnya Tapi saya nak minta awak buat juga Sebabnya tadi saya ada masalah internet kan Terkeluar-keluar tu so, Saya nak jugalah jawapan awak, boleh tak? Untuk soalan, soalan nombor tiga ni simple je soalan dia Cuba awak jawab Boleh kan? Siapa ada lagi? Ada lagi 6 orang dalam ni. Ha, ada yang 6 orang tu cuba awak jawab jawapan untuk soalan ni. Ha, dia kata nyatakan dua langkah yang boleh dilakukan oleh kerajaan untuk mengatasi masalah inflasi. Ha, ni masalah inflasi berlakunya kenaikan tingkat harga yang berterusan. So apa kerajaan boleh buat untuk berhadapan dengan masalah inflasi ni? Ha, cuba awak jawab. Dia nak dua je. Awak listkan je apa yang kerajaan boleh buat. Macam tadi soalan objektif kita tu dia nak tahu kerajaan buat apa untuk mengatasi masalah deflasi kan. So sekarang ni dia nak tahu pula keadaan bila kerajaan nak mengatasi masalah inflasi. Ha cuba awak nyatakan dua je. Okey lepas awak nyatakan ni awak dah boleh rehat. Hmm cepat. Boleh kan? Boleh ke tu? Ada masalah tak? Okay, boleh buat eh. Thank you. Syed ada lagi ke Syed? Okay ke Syed? Jazmi? Okay, cuba awak jawab eh. Untuk soalan ni, awak boleh jawab hanya nyatakan je, awak list sahaja je dua kaedah yang kerajaan boleh buat untuk mengatasi masalah ni. Okey, ada seorang yang dah jawab. Hakim dah jawab. Hakim kata bila keadaan inflasi meningkatkan kadar faedah dan meningkatkan kutipan cukai melalui duti ekspor Ah, uh, dua ni betul eh di mana kalau awak kata awak naikkan kadar faedah maksudnya bila awak naikkan kadar faedah kan situasi ni akan menjadikan pinjaman tu bertambah mahal. So orang tak akan buat pinjaman lah. Bila orang tak buat pinjaman dalam situasi ni orang tak banyak duit. Bila dia tak banyak duit so dia tak akan demand lah barang-barang dalam perkhidmatan. Barang-barang eh, dalam, dalam perkhidmatan yang ada dalam pasaran. So, bila orang kurang minta terhadap sesuatu barang tu, lama kelamaan dia punya harga akan jatuh. Ha, sebab apa? Kita tahu kan bila dalam keadaan inflasi, harga sesuatu barang tu dia sangat mahal. So, bila dia mahal, kerajaan dia kena turunkan harga barang tu. Macam mana dia nak kena turunkan harga barang tu? Yang pertama tadi, dia, dia kata tak payah bagi orang pinjam, naikkan kadar cukai, eh, naikkan kadar faedah. Bila kadar faedah ni uh, dah apa orang kata? dah naik maska pinjaman dekat dekat bank ni dia susah untuk kita pinjam sebabnya pinjaman jadi mahal. Kita nak kena bayar duit pinjaman bersama dengan interest yang tinggi ni menyebabkan orang ramai tak nak tak suka buat pinjaman pada keadaan kadar bunga yang tinggi ni. Bila tak buat pinjaman duit dekat tangan masyarakat ni akan berkurang. So bila duit kurang dia tak akan minta barang-barang yang mahal, barang-barang yang banyak. So dan situasi ini secara tak langsung dia akan membantu memberi kesan kepada harga orang tak minta tak terhadap barang tu harga akan jatuh. Kalau awak kata pula meningkatkan kutipan cukai untuk duty ekspor. Maksudnya ni awak nak mengurangkan keadaan ekspor ke luar negara lah eh. boleh juga sebab dalam pasaran kalau kata inflasi ni harga meningkat, meningkat, meningkat. Ada orang yang kaya ni kan dia akan demand dengan barang. Dia boleh belilah tapi orang yang tak berkemampuan ni dia tak beli. So dalam situasi ni akan menyebabkan barang-barang yang berlebihan tu sebab orang tak minta dia pergi ekspor ke luar negara kan. Ha, so dekat sini boleh juga. Ha, boleh juga jawapan awak ni betul, tepat. Terima kasih. Akim. tahniah. So jawapan yang lain, saya cuba ambil yang mana yang dah siap je ya, lah ya. Tahniah ni ada empat orang yang dah hantar. Syed dah hantar. Lepas tu Haziq pun dah hantar. Wow jawapan Haziq. Begitu panjang sekali. Afiq pun dah hantar. Tahniah. Okey, cuba kita jawab tengok eh beberapa soalan sebelum kita tamat kelas. Ini jawapan Afiq Afiq punya. Afiq kata dua langkah boleh dilakukan oleh kerajaan untuk mengatasi inflasi ialah memainkan peranan mengawal kenaikan harga. Ha, dia mengawal kenaikan harga barang dan perkhidmatan turut berperanan memastikan kebajikan atau pelanggan sentiasa dilindungi oleh dan memelihara. Okey, jawapan untuk Afiq ni dia akan dapat satu markah je kat sini je mengawal harga tapi awak tak terangkan mengawal macam mana dia kata nyatakan dua langkah kan langkah awak mengawal harga dan yang kedua tak ada pun apa benda pun cuma ni ada satu je lah kat sini untuk Afiq punya jawapan Okey untuk jawapan yang seterusnya Haziq dua langkah dilakukan oleh kerajaan untuk mengatasi masalah ini adalah meningkatkan kadar faedah ha, betul Kerajaan berperanan untuk mengurangkan tekanan permintaan terhadap barang dan perkhidmatan awam mengelakkan penduduk untuk menyimpan. Okey. Selain itu dasar kerajaan. Okey. Uh, Haziq dapat dua markah. Sebenarnya kalau awak nyatakan sebab dia kata nyatakan kan. Awak cuma tulis perkataan uh, meningkatkan kadar faedah awak dapat satu markah. Kemudian awak kata dasar kerajaan dapat satu markah ha, Itu je sebabnya dua markah je kat situ Awak cuma perlu nyatakan je ha, Tapi jawapan awak ni hebat lah Sebabnya awak siap huraikan ha, Kalau dia kata terangkan dua kaedah apa yang Menyelesaikan keadaan, keadaan inflasi ha, Jawapan dia macam kaedah hazik ni lah Tapi untuk jawapan yang soalan ni Dia nak awak nyatakan Awak cuma nyatakan uh, yang bagian saya kotakkan ni je ya ha, Dah tepat dah jawapan ni dapat markah lebih lah ni tapi dua markah je kat situ tak ada masalah tapi jawapan Haziq ni dia lengkap bersama huraian tapi untuk soalan kita dua markah ni dia tak perlu huraian pun dia kata nyatakan awak perlu nyata bahagian yang saya kurung ni sahaja awak dah dapat dua markah eh tahniah Haziq Saib pula mengurangkan kadar kutipan cukai dan menaikkan harga pinjaman. Okey, macam ni ada menjawab kepada soalan tadi ya. Dia cuma suruh awak nyatakan sahaja. Jawapan Saib ni tepatlah. Kemudian, ada lagi ke? Hakim punya pun ha, jawapan dia tepat sebabnya dia terus direct menjawab kepada soalan dah dua markah je kan jawapan ni. <coughs> Saya harap boleh jawab dengan baik. Tersedak pula. Okey. Uh, masa pun dah menjejak kepada 2.40 12.40 so sangat ini sajalah soalan yang kita sempat bincang. Alhamdulillah jawapan pun dah dihantar oleh 6 orang. Saya dah kutip jawapan-jawapan ni dan saya akan simpan dan sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Saya akan semak nanti. <tuh> ada lagi tiga orang yang belum submit. Saya masih menunggulah ke kawan-kawan uh, yang submit tu. Tapi untuk kelas saya ni, kalau awak tengok dalam nota saya nanti saya akan bagi, dia ada empat soalan. Cumanya kita tak sempat nak buat lagi satu soalan. Ada juga skema jawapan dekat sini. So untuk soalan yang tadi tu, bagaimana awak nak jawab? Awak cuma nyatakan je. Abang tahu meningkatkan kadar faedah dan juga melaksanakan dasar cukai. ni dasar kerajaan. Ini adalah jawapan untuk soalan tadi. Uh, dan soalan yang keempat ni adalah soalan yang memerlukan perlukan awak tulis dengan jelas ada lapan markah dekat sini. So nanti bila awak dapat saya bagi ni, awak tolong buat jawapan untuk soalan nombor 4. Saya akan buka ni sehingga petang. Awak boleh tengok dan boleh jawab. Dia minta awak jelaskan empat jenis pengangguran yang kerap berlaku dalam ekonomi di Malaysia. So nanti uh, selesai je awak punya ni, awak boleh terus jawab soalan ni pula eh. Tadi soalan tadi pun dah ramai yang jawab. Tak ada masalah. So saya akan buka soalan ni sehingga petang nanti awak boleh jawab lah ya. Sekejap lagi saya akan buka. Untuk soalan ni dah ada 6 orang jawab. So sementara menunggu habis kelas ni, lepas habis kelas ni saya akan tinggalkan awak dengan jawapan ni. Saya nak minta awak yang lain cuba jawab soalan yang keempat ni. Ha, saya tak akan bincang lah saya nak tamatkan kelas lah. Tapi saya akan buka soalan ni. Awak siapkan je lah soalan 4 ni terus hantar. Saya akan dapat terus jawapan ni. Saya buka dia Saya dah buka soalan nombor empat ni Jadi awak boleh jawab Cumanya saya tak bimbing awak lah dekat sini Sebabnya kita pun dah habis waktu kelas Saya nak minta awak buat sendirilah di rumah Okay So saya buat kesimpulan sikit Untuk kelas hari ni Apa yang kita nak achieve tadi Ada tiga perkara Awak nak kena tahu Berkenaan dengan pertumbuhan ekonomi Guna tenaga dalam ekonomi Kemudian kita nak tahu tentang aa, Ekonomi negara Peranan kerajaan Dalam memastikan ketiga-tiga perkara tu aa, Boleh tercapai dengan baiklah. Ada pelbagai kaedah yang kerajaan gunakan. So saya harap melalui penerangan saya itu awak lebih fahamlah peranan-peranan kerajaan tersebut. Kemudian awak akan tahu, awak relatekan dengan situasi semasa. Macam sekarang ni sesuai lah kalau awak nak relatekan sebab keadaan ekonomi kita sedang meleset kan. Banyak sangat insentif kerajaan yang kerajaan buat untuk memastikan keadaan ekonomi negara kita semakin pulih. Banyak sangat antara perkara-perkara itu -perkara awak boleh cari dekat internet nanti apa yang awak boleh relatekan dengan situasi ataupun peranan kerajaan yang kita dah bincangkan tadi. So terima kasih kerana hadir ke kelas saya tadi dan namun